Episode yang ke-7, sebelum saya teruskan dengan editing, modify gambar, grafik ataupun smart art, ada sedikit yang saya tertinggal adalah daripada carta ataupun chart yang kita insert sebelum ini. Okey, kalau kita perhatikan di dalam sheet ini, kita dapati carta dan juga data adalah berada dalam worksheet yang sama. Okey, untuk mendapatkan grafik yang lebih besar dan jelas, kita boleh pindahkan chart ini. Okey, kita boleh pindahkan chart ini ke sheet yang baru, iaitu right click pada chart, move chart. Move chart to new sheet. Kita namakan dia kat sini kita boleh namakan pie chart. Then okey, so dia akan pindahkan chart ini kepada satu sheet yang baru untuk chart sahaja. So ini memudahkan kita untuk melihat chart dan supaya lebih jelas. Okey, contoh sekali lagi saya cuba pindahkan chartnya. Katakan saya pindahkan chart line chart ini, right click, move chart to new sheet. Saya tulis line chart. So chart ini akan dipindahkan ke dalam sheet yang baru yang lebih jelas dan besar. So yeah, so itu adalah mengenai modify chart. Okay, so seterusnya kita ingin masukkan grafik di dalam sheet ataupun di dalam Excel. Fungsinya sama, kaedahnya sama seperti kita buat di dalam Word. Okay, contoh di sini saya ingin masukkan satu gambar mengenai Microsoft Office Specialist. Kita pergi insert, kita boleh online picture, kita boleh search gambar itu daripada internet menggunakan Bing image search, Microsoft Office Specialist, and then you tekan enter. Dia akan searchkan Microsoft Office Specialist. So you click mana-mana, this is logo yang the latest. Click dekat thumbnail itu, then insert. So maka Microsoft akan Excel akan insertkan gambar tersebut. Okey, daripada gambar ini kita dapati dia ada lebihan berwarna background berwarna putih. Kita boleh cropkan dia. Klik pada gambar itu, picture tools akan muncul dekat format. Kita boleh cropkan dia. So this one juga terdapat di dalam Microsoft Word ataupun Word, fungsi ini. Okey, setelah kita crop dan kita klik keluar, dan kita boleh resizekan gambar ini Microsoft Office Specialist. Okey, Microsoft Office Specialist. Okey, kita boleh copy dan kita boleh letakkan di mana-mana. Contohnya saya nak letak di sini pendaftaran Microsoft Office Specialist. Saya paste dan saya letak kat sini supaya dia lebih kecil dan situ. Okey, daripada grafik ini. Okey, selain pada itu kita juga boleh insert shape seperti office. Okey, kita insert space dan kita boleh menulis kat sini edit Microsoft Office Specialist. Okey, kita boleh editkan tag ini supaya berada di tengah. Okey, kita boleh besarkan dia. Okey, specialist edit salah. Okey, so ini adalah image kita insert daripada internet ataupun kita boleh insert daripada kita punya PC, my document, my picture. This one adalah shape. Kita boleh insert shape di dalam Excel juga. Kita boleh type dalam shape tersebut. Kita juga boleh insert text box. Okay. Dan juga kita boleh
memasukkan, insertkan smart art di dalam Excel. Okay, so kita cuba nak proses. Okay, then kita klik, then kita masukkan proses. Okay, register. Revision, and then sit for the exam. So itu sama juga daripada smart art ini, kita boleh pilih function dia untuk edit, modify dari segi style, gambar dan sebagainya. Klik pada smart art tools, klik pada smart art tools akan muncul. Kita boleh pilih design, bentuk macam mana nak, macam tu. Okay, kita nak pilih tema color, nak colorful dan sebagainya. Sama juga dengan drawing tools, kita ada format, kita ada size dia, pelbagai size yang kita boleh pilih. Okay, dan kita boleh select word kat sini. Kita boleh pilih dia punya tema, themes, few blacks, and then kita boleh letak tag effect, the shadow. Okay, so itu adalah mengenai editing text. Okay, so gambar, objects, graphics, text dan juga smart art. So sama cara kita gunakan di dalam Word. Okay, so okay, seterusnya adalah last sekali adalah untuk mencetak. So sekiranya kita ada data yang panjang ini, okay, apabila kita hendak print, make sure kita tengok dulu print previewnya, yang output yang akan dihasilkan oleh pencetak. Kalau kita tengok dalam keadaan biasa seperti ini, kita akan print sebanyak 37 muka surat, di mana muka surat pertama dia akan ada sekerat sahaja dokumen, dan dokumen yang lain dia akan disambung pada muka surat yang seterusnya, dan yang sekerat lagi adalah di muka surat yang lain. So ini akan menyebabkan dokumen awak akan ditaburkan kepada banyak muka surat. Kat sini 37 muka surat. So apa yang kita kena buat, kita boleh ubahkan dengan set up pada page setup. Okay, so kita boleh adjust pada di sini supaya dia dokumen kita berada pada satu muka surat sahaja. Klik di sini, fit to one page to one tone. Then kita boleh pilih paper size apa, then klik OK. Dan bila dia preview, kita akan dapati ada dua muka surat sahaja. Tapi namun begitu, kita punya dokumen terlalu kecil. So dekat sini kita kena balik ke dokumen asal. Okay, kemudian kita pilih dulu semua dokumen yang kita telah buat tadi, and then kita pergi dekat page layout. Kita setkan dulu print area, set print area. Maka dengan ini Excel akan ketahui dokumen yang sebenar kita adalah pada kawasan tertentu. Dengan setting page setup tadi pada muka surat, page fit to one page and one page tall, then kita akan dapat satu dokumen yang sedikit kecil, tapi tak kecil macam tadi, dan dia akan fit pada satu muka surat. So kalau you rasa tak nak besar lagi, you boleh adjust kepada dua. Okay, fit one page wide tall, two tones. Okay, so dia akan besar sedikit dan dia akan sambung kepada muka surat yang kedua untuk dokumen itu. Okay, ataupun you boleh ubah kepada adjust berapa persen yang you nak ubah. Okay, yang kat sini 73%, ataupun you boleh ubah kepada 80%. You ubah pada 80%, so you akan dapati dokumen you akan print sebanyak 4 muka surat, di mana
dia tak menjadi satu page, dia akan ada dua kerat. So bila kita patah balik ke sini, kita akan dapati ada garisan putus-putus. Garisan putus-putus ini menunjukkan page yang you akan cetak. Okey, untuk lebih jelas displaynya, kita boleh tengok di bahagian view. Kita boleh pergi ke page break preview. So, page break preview ini dia akan menunjukkan bilangan muka surat, bilangan yang akan dicetak oleh printer. So kat sini you akan nampak page 1, page 2, page 3 dan page 4. So daripada sini you boleh tarik garisan biru itu supaya menjadi satu page, dan you boleh pecah kepada dua page. Sekarang dia akan cetak kepada dua page. So disebabkan bilangan row itu tak sama, you boleh adjust supaya bilangan row itu menjadi seimbang ataupun balance. Sekarang bilangan row adalah lebih kurang 89. So mungkin you boleh pindahkan sedikit line biru ini supaya naik dekat menghampiri 50. So you akan dapati dua muka surat mempunyai data yang sama, balance ataupun seimbang. Kalau you pergi balik dekat print preview, you akan dapati sama. So ini adalah kegunaan menggunakan print preview page setup, okay, dan juga menggunakan view page break view untuk menengok keadaan output yang akan dihasilkan oleh printer. Okay, kemudian patah balik kepada normal. Untuk repeatkan header kolom ini pada muka surat yang kedua, di sini kita boleh set di bahagian page layout. Okay, page layout, print title. Okay, you click dekat sini, you select dekat title, row title tersebut, enter, and then make sure row and column heading tidak dipilih. Kalau you klik kat sini, dia akan print, dia akan cetakkan kolom A, B, C ni juga. Okay, then you klik OK. Kemudian you patah balik ke print preview, then you akan dapati muka surat pertama ada header, muka surat dua juga akan diulangi header yang sama. So ini sangat sesuai untuk dokumen yang banyak, you akan cetak 10-20 muka surat. So kadang-kadang kita perlukan header dicetak bersama pada setiap muka surat. Okay, seterusnya, okay, kita boleh juga buat remark untuk header dan footer di dalam Excel. Contoh dia, kita pergi dekat print preview, kita pergi page setup, kita boleh pergi pilih dekat header footer. So dekat sini you boleh remark apa benda yang you boleh buat. Kat sini dia ada contoh, you boleh letak page, letak page number bahagian atas, ataupun you boleh klik dekat sini, ataupun you boleh custom made dia. Dekat sini you nak tukarkan page dengan ni ke sebelah kiri, so you buat di sebelah kiri. Then dekat sini you akan type apa, you boleh type juga perkataan MOS. Okay, dan you boleh letak pelbagai lagi. Ini adalah anda, ini adalah apa, ini adalah tarikh ataupun date rasanya. So you mungkin you letak date dekat sini, dan you boleh letakkan masa dekat sini. Okay, and then okay. Dan footer you boleh juga letak something yang contohnya di sini, nama file. And then selesai yang tu, you boleh print. So bila you print, dia akan displaykan apa yang kita telah set pada header dan juga footer. So itu adalah ciri-ciri header dan footer. Satu lagi kelebihan Excel adalah kita boleh mengawal ataupun menjaga, protect kita punya kerja. Okay, dengan menggunakan menu review bahagian di sini. So kita boleh protect sheet ini dengan kita masukkan password di sini, dan kita boleh mengawal. Ok,
Okay, user tak boleh buat apa. Okay, protect worksheet and content of the log cell. Kita nak protect daripada apa? Selection, allow user of this worksheet to, kalau macam ni dia hanya dia boleh select cell ataupun select log dengan unlock cell sahaja. Yang lain dia tak boleh buat. So you kena key in kan password di sini, then you simpan, baru dia boleh ubah. So cuba saya buat, saya type password. Okay, then saya klik OK. So saya confirm balik password. Okay, password. Then so dekat sini dia telah tulis unprotect tadi, protect sheet. Sekarang untuk unprotect kita kena klik kat sini. So kalau kita nak delete boleh tak? Tengok, tak boleh. Kalau kita nak addkan some rows pun tak boleh, tak boleh insert. Kita nak masuk benda lain pun tak boleh, dia tak benarkan. Kita nak edit pun tak boleh, kita nak insert sheet boleh, kita nak delete sheet boleh sebab dia ada banyak sheet lagi. Tapi sheet ini kita tak boleh buat apa-apa. Boleh tak kita renamekan dia? Dia masih benarkan kita rename. Okay, so yang lain delete, tambah data dan sebagainya tak boleh. Unless kita pergi ke review balik dan klik unprotect sheet, then you key in password, then klik OK, baru you boleh edit cell data dan sebagainya. So this one adalah untuk protect sheet. This one untuk protect the whole document daripada sheet 1 sampai sheet 5. Dan this one untuk protect dan kita akan share dengan user yang lain. So itu adalah untuk tujuan menjaga, protect data kita daripada diubah oleh orang yang tidak diingini. Sekian, terima kasih.